Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Uzaidah Mohd Taib, Melaka TV. Sejumlah RM27,350 hadiah wang tunai menanti para pemenang kejohanan futsal Piala Tamisari Warisan Malaysia, kejohanan bola jaring Piala Ketua Menteri Melaka serta kejohanan futsal dan bola jaring Terbuka Satu Malaysia yang akan diadakan serentak bermula dari 23 hingga 25 Disember ini. Pertama, kejohanan futsal Piala Tamisari Warisan Malaysia dan kejohanan bola jaring Piala Ketua Menteri Melaka Datuk Ghazali Muhammad memberitahu kejohanan berkenaan dijangka disertai 4,000 peserta dari seluruh negara membabitkan 536 perlawanan futsal dan 536 perlawanan bola jaring yang akan dijalankan secara liga. Kejohanan ini pertamanya bagi kejohanan futsal Piala Tamisari Warisan ini, kita telah pun merancang dan telah berbincang dengan MBR, Malaysian World Record. Kita nak bermain futsal selama 80 jam tanpa henti. Perlawanan futsal akan berlangsung selama 80 jam tanpa henti dan bola jaring pula selama 60 jam tanpa henti sekaligus akan dicatatkan ke dalam Malaysian Book of Record yang julung kalinya diadakan di Malaysia. Berita selanjutnya, Melaka yang sinonim sebagai sebuah negeri pelancongan terkemuka negara terpilih menjadi tuan rumah bagi menganjurkan Pesta Joget Satu Malaysia di Melaka. Pemilihan Melaka sebagai tuan rumah adalah tepat berikutan Melaka memang terkenal dengan persembahan Donang Sayang, Joget Lambak dan pelbagai jenis tarian pelbagai etnik dan kaum lain. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Rustam berkata, tarian pelbagai jenis joget pelbagai bangsa yang diadakan sememangnya boleh dijadikan pemangkin kepada pembentukan gagasan Satu Malaysia dalam usaha memupuk perpaduan rakyat berbilang kaum. Dengan adanya program Joget Satu Malaysia, diharapkan akan dapat mengangkat martabat seni tari daripada pelbagai kaum dan etnik yang terdapat di Melaka maupun Malaysia sebagai satu produk pelancongan budaya. Di samping itu, ia dapat menarik dan melahirkan lebih ramai generasi muda untuk meminati dan menceburi bidang seni tari tradisional maupun moden. Tarian joget boleh dijadikan sebagai pemangkin gagasan Satu Malaysia dalam